kereta api dengan segera. Terima kasih. Pada kereta api kereta, perlu dicuri pada segera lagi. Ini sendiri lagi. Pada ini lagi perkara. Dan ini pada kereta ini lagi dia lagi. Your attention please. The last train to Kongo will depart on platform B shortly. Please board the train immediately. Thank you. 各位乘客请注意，前往访俄站的最后一趟列车即将从 B 号月台开出，乘客请即刻上车，谢谢。 请注意，前往访俄站的最后一趟列车。